Baik penonton menjelang ketibaan hari raya haji pada bulan Julai nanti pasti dalam kalangan kita ada yang merasakan bagaimana untuk kita melaksanakan ibadah korban terutamanya dalam situasi kita masih lagi berdepan dengan pandemik COVID-19 ini. Apa antara kaedah yang terbaiknya? Hari ini kita akan mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan kempen korban ikhlas daripada Yayasan Ikhlas 2021. Jadi untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut, kita bersama dengan Ustaz Syed Muhammad Nur Hisham Al Idrus, Duta Korban Ikhlas Yayasan Ikhlas secara Skype. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Ustaz, mungkin untuk permulaan ini ustaz boleh terangkan secara ringkas apakah yang uh, dilaksanakan oleh kempen uh, Yayasan Ikhlas ini ataupun kempen Korban Ikhlas ini? Alhamdulillah, terima kasih menawar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Pada para penonton uh, RTM yang dikasihi sekalian, kita dah berada di penghujung bulan Syawal dan akan masuk bulan Zulkaedah kesinambungan ibadah kita dalam bulan Ramadan kita sambung baru ni puasa enam Syawal. Saya ucap tahniah kepada yang dah selesai puasa enam. Yang belum selesai ada 2 hari lagi bulan Syawal. Kita nak sambung lagi kesinambungan ibadah kita, kita nak masuk bulan Zulkaedah, bulan Zulhijjah. Yang mana kita uh, akan uh, apa ni uh, menyambut Idul Adha sebagaimana disebutkan oleh pengacara tadi. Jadi um, inilah uh, kita nak buat haji tahun ni mungkin Allahu alam uh, prosedurnya dan kita tak tahu bagaimana keadaan seterusnya suasana wabak ini tetapi kita tak boleh nak buat ibadah haji kita ada lagi ibadah yang kita boleh lakukan iaitu ibadat korban. Yayasan Ikhlas sejak tahun 2013 menguruskan ibadat korban dan alhamdulillah yang penyertaan yang dilakukan oleh masyarakat Malaysia bagaimana disebut tadi dalam teaser di awal tadi sebanyak 76000 930 orang penerima telah terima agihan ibadat korban ini yang diuruskan oleh Yayasan Ikhlas Masya Allah di Sabah di Sarawak di Kemboja, di Aceh di Bangladesh, di Afrika bayangkan ibu-ibu ayah-ayah yang dikasih sekalian para penonton kita berada di Selangor kita berada di Johor, kita berada di Melaka, tetapi adanya masyarakat Islam di Sabah, Sarawak, di Kemboja, di Aceh, di Afrika tadi yang kita sebut, mereka terima sumbangan kita dan kita dapat doa daripada mereka, Masya Allah. Ibadat korban ini adalah sebagai tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu SWT di atas segala nikmat yang Allah Taala beri pada kita. Ya, kita sedang diuji dengan wabak COVID-19 sekarang. Tetapi kita masih lagi ada rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum saya lupa, para penonton sekarang boleh screenshot. Kalau yang tengok secara live boleh print screen. Ada sekarang ni nombor telefon Yayasan Ikhlas ada landing page, ada laman web ni korbanikhlas.com. Ha, yang yang tak yang tengok di TV boleh ambil gambar sekarang. Aci, ambil gambar sekarang aci, tunjuk ke anak mak nak buat ibadat korban bersama yayasan ikhlas tahun ni insya-Allah. Okey. Um, dari segi harga itu dia berbeza sikit. Aa, ...ni akan ada detail di korban, website korban ikhlas. Apa maksud ustaz berbeza? Aa, ada harga badak korban di luar negara... ...yang kita buat di Kemboja, di Aceh... Aa, ...kemudian yang kita buat di Sabah... ...pun berbeza sedikit harganya. Di Sarawak pun ada. Dan Alhamdulillah, lebih 76,000 fakir miskin... ...masyarakat telah menikmati... ...hasil yang diuruskan oleh Yayasan Ikhlas ini. Dan satu keistimewaan pada orang yang mungkin kalau dia berpakat sebuah keluarga hmm. ataupun dia seorang nak ambil seekor lembu maka uh, diberi maknanya daripada pihak Yayasan Ikhlas sendiri dia akan uh, hadiahkan kepada yang ambil bahagian seekor lembu tadi diberi maknanya uh, mewakafkan al-Quran di tempat tersebut subhanallah dan kalau kita renung kembali dari segi sejarah dari segi fadilat ibadat korban ini semua kita tahulah kita menghidupkan sunnah ibrahimiyah apa ya. dia sunnah ibrahimiyah ustaz bagaimana kisah nabi ibrahim membuktikan cinta dan kasih kepada Allah mengatasi cinta dan kasih kepada anaknya Ismail. Semelih. Allah suruh semelih, semelih. Kita sekarang bukan nak semelih anak. No. Cuma nak buktikan cinta dan kasih kita kepada Allah. Mengatasi cinta dan kasih kita kepada harta yang kita miliki. Allahu Akbar. Uh, Ustaz, kita sekarang... Uh, dalam keadaan susah Ustaz, kita bisnes pun agak drop kita pun sekarang hmm, ada yang work from home nak claim-claim dah semakin kurang ini lagi hebat bersedekah ketika kaya alhamdulillah tapi bersedekah ketika susah ini lagi besar ganjarannya maknanya Allah. kita tetap ingat Allah Subhanahu Wa Taala di kala walaupun kita sedang dalam keadaan agak susah moga-moga ...dengan kesudian kita buat ibadat kurban... Hmm. ...untuk mendekatkan diri kepada Allah Taala ...Allah lindungi diri kita... ...keluarga kita dan insan-insan tersayang... ...daripada musibah. Moga-moga sebab di antara fadilat bersedekah... Hmm. ...ialah Allah Taala melindungi seseorang itu dari musibah. Apatah lagi spesifik ibadat kurban yang ada, hanya ada di musim haji ni saja. Allahu akbar. Kalau kita baca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu sa'ah wa lam yudhi, fala yaqrabanna musallana." Nabi kata, siapa yang ada kemampuan tapi dia tidak buat ibadat korban. Jangan dekati tempat solat raya kami ni. Allahu Akbar. Jadi kita yang ada kemampuan tengok berdasarkan kemampuan kita buatlah kat mana kat bahagian mana tengok saya jemput pada para penonton ke laman web korbanikhlas.com ada ha, di situ ada maklumat detail berkenaan dengan termasuklah cara nak bayar bagaimana tempat yang kita pilih nak isi nama kita isteri suami anak-anak boleh isi di situ wallahu alam Allahu alam. Anda boleh terus saja ke laman sesawang www.korbaniklas.com. Baik tadi ustaz ada menyatakan lebih 76000 golongan fakir dan miskin menerima manfaat daripada korban ikhlas ini ustaz. Termasuklah di luar negara dan juga dalam negara. Jadi tahun ini ustaz berapa bilangan sasaran untuk golongan fakir miskin ini ustaz dan bagaimana daripada yayasan ikhlas ini menyalurkan kepada kelompok sasaran ini? Alhamdulillah Hassan Ikhlas kita ada contact person kita di setiap lokasi. Alhamdulillah Nawa tahun ni tahun kita mula daripada tahun 2013 dulu. Jadi hampir 10 tahun. Jadi, dari masa ke semasa dari segi hubungan kita dengan wakil-wakil di setiap negara, macam kalau di Afrika, di Chad, di mana itu, kita ada wakil-wakil kita yang mana mereka agihkan, mereka kenal pasti masyarakat yang memerlukan kawasan umat Islam. Jadi Alhamdulillah, begitu juga dengan Sabah Sarawak. Sabah Sarawak itu dalam negara kita lah. Jadi insyaAllah kita akan agihkan kepada yang memerlukan. Sebab itulah kita harapkan sokongan daripada masyarakat untuk terus bersama-sama melakukan ibadat korban. Mungkin sebelum ni kita biasa buat kat surau, masjid, kat rumah kita, kat kampung kita. Uh, tapi sekarang ni akan ada prosedur-prosedur SOP bersesuaian dengan ya wabak sekarang. Jadi kita wakilkan insya-Allah. Uh, jadi dalam uh, lama web korbanikhlas.com itu ada dinyatakan bagaimana kita mewakilkan pihak Yayasan Ikhlas untuk menunaikan ibadat korban bagi pihak kita titisan darah yang jatuh ke bumi akan menghapuskan dosa-dosa kita insya-Allah. Kita ada buat dosa, kita tak sedar, ada Baik, buat dosa sengaja, tak sengaja. Moga-moga yeah. dengan ibadat korban ini Allah Taala hapuskan dosa-dosa kita. Dan diriwayatkan dalam hadis yang kita baca tadi bahawa setiap bulu binatang korban yang saya kita lakukan ini di hari akhirat nanti membawa kebajikan kepada kita insya-Allah. Insya allah Jadi kepada penonton Sambut pagi Malaysia, terus kita melaksanakan tentang kempen korban ikhlas bersama Yayasan Ikhlas. Jadi kita ingin ucapkan terima kasih kepada Ustaz Sheikh Muhammad Nur Hisham Al Idrus duta korban ikhlas Yayasan Ikhlas. Jadi untuk anda mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan kempen korban ikhlas ini, anda boleh saja ke terus uh, laman sesawang www.korbanikhlas.com ataupun di laman Facebook korbanikhlas.com. Jadi penonton sebelum kita bersama dengan Terence dan Zaliha untuk topik hari lautan sedunia 2021 sebentar saja lagi kita berehat seketika ke kita kembali selepas ini.